dia tidak campur tangan dalam hal ehwal dalaman sesebuah negara perlu dihapuskan dalam isu pembunuhan etnik Rohingya di Myanmar. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berpandangan ASEAN mampu mengubah dasar dan bertindak terhadap Myanmar yang menafikan hak etnik Rohingya sehingga mereka beramai-ramai meninggalkan negara berkenaan. Malatun Dr. Mahathir melihat kemelut itu bukan lagi urusan dalaman Myanmar semata-mata kerana nasib mereka perlu diberi perhatian. Beliau yang juga Presiden Perdana Global Peace Foundation PGPF berkata, walaupun terdapat perbezaan, Malaysia sebagai contoh tidak mengenepikan kaum-kaum lain sejak sebelum merdeka sehingga kini. I feel very strongly about this thing because this has been going on for a long time. We have held back our feelings about this thing. We want to be friendly with Myanmar. I have visited Myanmar. I met Aung San Suu Kyi. I met the new leadership of Myanmar. But they don't respond to an appeal to be more humane to their own people. Tun Dr. Mahathir berkata demikian dalam ucap tamah Forum Antarabangsa Pembelaan Nasib Rohingya jenayah terhadap kemanusiaan di ibu negara. Satu resolusi dan memorandum berkaitan isu Rohingya akan dikeluarkan di akhir forum ini dan bakal diserahkan kepada kerajaan untuk tindakan. Presiden Organisasi Kebangsaan Arakan Rohingya Nurul Islam, pemegang amanah PGPF, Jeneral Tan Sri Muhammad Azumi Muhammad serta pengarah eksekutif Fortify Rights International, Matthew Smith, antara yang diundang dalam forum ini.